Casting Pasti Merdeka. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama-sama saya Suaren Shah dalam Berita Pagi Sabah edisi Sabtu 19 Oktober 2024. Sabah mengalu-alukan Belanjawan Madani 2025 yang mencerminkan komitmen kerajaan perpaduan menyediakan kehidupan sejahtera kepada rakyat tanpa menjejaskan kesejahteraan ekonomi negara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jin Noor berkata 6.7 bilion ringgit diperuntukkan kepada Sabah tahun depan berbanding 6.67 bilion ringgit tahun ini. Jelasnya peningkatan itu memadai untuk meneruskan projek pembangunan pada tahun akhir rancangan Malaysia ke-12 tahun depan. Datuk Haji Ji berkata, kerajaan negeri menghargai usaha Perdana Menteri yang meletakkan kepentingan hak Sabah yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963, MA63, selain menaikkan bayaran khas interim Sabah daripada RM300 juta kepada RM600 juta tahun depan. Beliau turut mengumumkan surat setuju terima SST bagi 17 pakej di bawah fasa 1B Pen Bonio Sabah termasuk jajaran Kota Belud Kudat, Tawau ke Kampung Lot M dan Telupit ke Ranau bernilai RM9.7 bilion yang telah pun dikeluarkan. Selain itu, pakej kerja Sabah Sarawak Link Road SSLR Fasa 2 bernilai RM7.4 bilion telah dimuktamadkan dengan dua pakej dianugerahkan dan selebihnya sebelum akhir tahun ini. Tambah Datuk Haji Ji, Belanjawan 2025 jelas menunjukkan ekonomi Malaysia berada dalam aliran semakin meningkat dan kukuh. Meneroka dan membangunkan potensi ekonomi biru. Mengambil kira manfaat diperoleh, Sabah mengorak langkah menganjurkan Persidangan Ekonomi Biru Antarabangsa Sabah SIBEC 2024 berlangsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Persidangan ini akan dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Alicia Ornella Michael ada perinciannya. Program memfokuskan pelancongan marin, perkapalan serta kajian dan pembangunan infrastruktur marin sekaligus merangsang pertumbuhan pesat kelautan dalam negara khususnya di Sabah. Seramai 12 orang duta luar negara dijangka hadir ke program, termasuklah pengasas ekonomi biru, Profesor Dr. Gunter Pauli yang akan berkongsi idea dan garis panduan pelaksanaan ekonomi biru sebagai rujukan pemain industri. Kerana Sabah merupakan satu-satunya negeri di Malaysia yang di berhadapan dengan 6-7 negara. Iaitu kalau bila kita bercakap pasal lautan, 7 negara kita berhadapan: Brunei, Indonesia, Philippines, Vietnam, Taiwan, China, Jepun, Korea. Maknanya ini advantage kerana semua aktiviti perkapalan, aktiviti maritim ini akan lalu di hadapan kita. Program turut memberi peluang untuk pemain industri mendapatkan maklumat, bertukar pandangan, pemahaman, melibatkan kehadiran pelbagai pihak tempatan mahupun antarabangsa dalam meneroka khazanah laut. Jadi harapan kita sepanjang persidangan ini, rakyat Sabah terutama yang sama ada pelabur, akademik atau juga pemain-pemain industri yang berhubung kait dengan ekonomi biru dapat datang dan berkongsi pengalaman masing-masing. Antara pengisian SIBEC kali ini, Pavilion Showcase Antarabangsa dengan Inisiatif Teknologi dan Inovasi Terkini, Forum Interaktif melibatkan duta dan pesuruhjaya tinggi daripada negara Jerman, Australia, Norway, Arab Saudi dan Maldives serta pameran kapal-kapal laut berteknologi. Disasarkan seramai lebih 2,000 peserta dalam dan luar negara bakal menerima manfaat pengetahuan daripada SIBEC 2024. Orang ramai dijemput hadir. Alicia Ornella Michael, RTM. Selamat
Sabah negeri pertama di Malaysia yang memperkenalkan Hala Tuju Ekonomi Biru melalui Persidangan Ekonomi Biru Antarabangsa Sabah SIBEC 2024. Ahli Akademik Dr. Firdausi Sufian berkata, pelancaran ekonomi biru akan memberi nafas baharu kepada pertumbuhan ekonomi Sabah dengan pendekatan yang lebih inklusif dan lestari. Seminar ini bukan seminar biasa ya. Kita ada Profesor Ganta, yaitu pengasas blue economy itu sendiri akan berada di Sabah, dan juga kita ada panel-panel, boleh saya katakan sebagai high powered panel lah, yang akan membincangkan tentang blue economy. Sebab kita kena faham, kita negeri yang pertama memperkenalkan blue economy ini. Tambahnya, ekonomi biru bukan sekadar penggunaan sumber laut tetapi mencakupi aspek kelestarian, peluang pekerjaan dan pembangunan ekonomi secara keseluruhan. Antara pengisian SIBEC adalah seminar dan pameran khas yang mempamerkan aspek berkaitan ekonomi biru. 53 program pembangunan premis tamu desa dilaksana di Sabah bagi tahun 2024. Ia dilaksana dalam dua fasa oleh Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOK. Menteri Berkenaan Dato' Iwan Benedict berkata, 36 projek tamu desa dilaksana dalam fasa 1. 17 tapak tamu desa dikenalpasti di Sabah untuk pelaksanaan fasa 2 tahun ini. Bagi Sarawak, 13 tamu desa akan dilaksana dalam fasa 1 dan 20 tapak tamu desa dalam fasa 2. Dato' Iwan menyatakan demikian pada sesi soalan lisan Persidangan Dewan Rakyat. Pembinaan tamu desa di Sabah dalam fasa 1 melibatkan peruntukan berjumlah RM9 juta, merangkumi kerja-kerja bina baharu atau naik taraf 36 tapak tamu desa. Mengenai cadangan projek tamu desa di Tamu Gum-Gum Batu 16 Sandakan, Dato' Iwan berkata, KUSKOP sedia mempertimbangkan cadangan projek itu untuk pelaksanaan tahun 2025. Lebih 850 perwakilan terdiri pemimpin muda Junior Chamber International JCI berhimpun di Sabah sempena Konvensyen Kebangsaan JCI Malaysia. Konvensyen selama 3 hari itu berlangsung di Dewan KDCA Penampang. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Dato' Sri Panglima Kristina Liu berkata, dengan tema perpaduan dalam kepelbagaian dan warisan pemimpin, konvensyen ini turut dihadiri pemimpin muda GCI dari India, Mongolia, Thailand, Taiwan, Singapura dan Hong Kong. Beliau berucap melancarkan konvensyen berkenaan. Penganjuran konvensyen ini meningkatkan penghargaan terhadap gabungan budaya, tradisi dan keindahan alam sekitar di negeri ini, seterusnya membantu meningkatkan sektor pelancongan Sabah. Konvensyen ini menyaksikan pelbagai program diadakan termasuk pilihan raya lembaga pengarah kebangsaan, seminar, pertandingan debat dan pidato awam. Pejabat Setiausaha Persekutuan Sabah akan menjalin kerjasama erat dengan kerajaan negeri, khususnya dalam urusan pentadbiran negeri dan persekutuan. Setiausaha Persekutuan Sabah Dato' Sri Rosli Isa berkata, perbincangan meja bulat juga akan dilaksana dari semasa ke semasa bagi menjayakan sebarang program anjuran kerajaan negeri maupun persekutuan. Kerjasama yang erat antara kerajaan persekutuan dan negeri dan Jabatan Kerajaan dan Agensi 160 buah yang berada di Sabah ini, saya akan cuba membina hubungan yang sebaik habis baik bersama mereka ya, untuk dan sama-sama untuk terus memberi kerjasama di bawah pimpinan yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah dan juga di bawah Datuk Seri Panglima SKN. Beliau ditemui RTM di pejabatnya di Kompleks Pentadbiran Kerajaan Persekutuan, Kota Kinabalu. Dato' Rosli dilantik sebagai Setiausaha Persekutuan Sabah berkuat kuasa 9 September lalu. Terdahulu, beliau menerima kunjungan hormat pengurusan Jabatan Penyiaran Sabah yang diketuai pengarahnya Salma Hashim. Ia bagi memperkenalkan anggota pengurusan Jabatan Penyiaran Sabah yang menerajui badan penyiaran di negeri ini. Baik, saudara, paparan itu mengakhiri Berita Pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini Berita Pagi Sarawak dari Sungai hingga Segara Palestin Pasti Merdeka.